Okey, kita kebetulan pula telah pun berjaya untuk mendapatkan Elevarasan, iaitu pengendali baru untuk PDRM. Kita boleh berkongsi sedikit rahsia tentang kebangkitan yang ditunjukkan oleh PDRM ni, walaupun ini hanya merupakan kemenangan yang ketiga selepas 11 perlawanan. Hello Ella. Ya, selamat petang. Apa khabar Ella? Baik. Okey, Ella, anda berehat agak lama juga. Tapi bila masuk semula, mengendalikan pasukan yang baru iaitu PDRM, sentuhan yang pertama adalah untuk memastikan PDRM ini tidak meneruskan rentak kekalahan. Apa yang sebenarnya yang anda beritahu kepada pemain-pemain dalam skuad PDRM ni ialah? Saya rasa bahawa manager kita, satu kemarul, banyak dia bagi suntikan semangat. Dan dari masuk pun itu baru setelah lebih. Okey. So, bila masa pun, saya rasa dengan fresh, dengan ini, so banyak pengalaman yang saya lalu di Indonesia mungkin memberi satu idea yang baik untuk menaikkan tim polis. Okay, next game anda akan lawan dengan Sarawak lagi sekali ialah selepas main dalam FA Cup dan juga akan bermain pula dalam saingan Liga. Mungkin ramai nak tengok bahawa kali ini rentak kemenangan dapat diteruskan ialah? Saya rasa game ni walaupun kita main home, game yang sengit sebab saya tengok the last game masa kita main dengan Sarawak. Masa tu Sarawak pun perlukan point. So point pun Sarawak dengan kita bukan jauh sangat. So saya rasa satu game yang 50-50 untuk dua-dua tim. Okey, baik. Terima kasih banyak Ella di atas pandangan anda, dan kita sudah pasti mahu melihat sejauh manakah kemampuan pasukan ini untuk terus mengejar dan juga keluar daripada zon bahaya, berada dalam top 6 ataupun top 5 dalam saingan ketika ini.